Wow. Andy, we are here. Obviously. This seafood daun kaduk eh? Siput daun kaduk. Kuah dia daun kaduk, dia kalau dia nampak dia hijau kan? Colek, ayam kampung. Wow. Sudah colek. Cantik sangat. Dia panggil must visit. Must visit place rumah Tiang 12 di Kelantan. Bereh boh. Okay. Kita dapat jabatan. Thank you. Thank you. Okay, we are here. Cafe Best Cendol. Cendol tersedap di Kota Bharu. Sedap goyak kok kretok sedap goyak kau kau. Kita ni jalan-jalan cari gula-gula. Dekat set kena nangis. So kita nak kena hiburkan hati kita untuk makan. Jemput tengok. Kerja. Jala-jala kampung. Ha, you guys nampak tak dekat sana tu? Dekat sana tu ada ladang kambing. Over there, there's a small river. Yang tu, ada nak nampak sana? Abandoned boat. Abandoned boat. This is pokok kelapa. And that is my director, you see? Uncle-uncle sangat kan? Mama Mia je lah. Mama Mia! Kau pergi Itali kan? Yes, I love Italy. Cik, come va, signorita? Come sta? Va bene. Va bene, come sta, va bene? Sì. Va bene. Molto bene. Molto bene, mamma mia, sì. Bello. Bella. Bye. See you. Kerja kau makan je kan? Kau sama macam toyai. Sian dia ni. Alah sian, apa yuk terboncik-boncik je. Kita orang makan petang dekat sini, okey? Suwarin Jinda. Dengar-dengar cerita viral type restaurant ni. Let's try. Sedap ke tidur. Wow guys. Kita makan oyster, okey, kat Klaten. Jumpa tengok. Sekejap, saya tak sos lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yummy? So good. Sedap. Sedap tu.